Hello, salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi. Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi. Salam hari Isnin. <laughs> Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, terima kasih kerana terus bersama dalam channel ini. Sebelum itu, jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share, komen juga video ini. Okey, apa pendapat kamu dengan satu trending yang sekarang menjadi trend di mana-mana media sosial, semua media sosial sedang bercerita tentang perkara ini, yaitu tentang sumpah laknat. Dan ada komen di dalam video saya mengatakan jangan cakap tentang sumpah laknat kalau tak tahu. Kerana perkara itu, saya telah mengambil inisiatif untuk belajar. Apakah sebenarnya hukum hakam sumpah laknat ini? Menurut uh, semua eh uh, ahli-ahli agama terutamanya agama Islam di Malaysia dan saya telah mendapat satu satu maklumat satu pembelajaran yang amat penting yang kamu perlu belajar yang kita sama-sama perlu belajar bersama-sama tentang hukum hakam berkaitan dengan sumpah laknat okey kamu boleh tengok di dalam link ataupun di dalam ini yang saya sertakan bersama supaya kamu boleh cari saya dapat maklumat ini daripada malaysiadeadline.com, malaysiadeadline.com yang bertarikh 20 Disember 2019 lagi sebenarnya maklumat dan pelajaran ini. Dan ini sendiri ditulis oleh Majlis Hal Ehwal Syariah Ikram. Sekali lagi ditulis oleh Majlis Hal Ehwal Syariah Ikram. Jadi saya fikir maklumat pelajaran yang telah ditulis ini adalah maklumat yang sahih dan boleh kita ambil sebagai satu pelajaran perbandingan satu dasar untuk kita belajar tentang hukum hakam berkaitan dengan sumpah laknat. Baik, saya mulakan. Dengan tajuk hukum hakam berkaitan sumpah laknat bertarik 20 Disember 2019. Sumpah laknat oleh Majlis Hal Ehwal Syariah Ikram. Nombor 1, sumpah laknat, hadis dan kaedah fik. Daripada Ibnu Abbas RI e. sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan terjemahan katanya berbunyi begini Bukti itu bagi mereka yang mendakwa dan dalam kurungan jika pendakwa itu gagal membawakan bukti bersumpah itu bagi mereka yang menafikan dakwaan itu dipetik daripada hadis Hasan riwayat Al Baihaqi dan dikuatkan oleh lafaz-lafaz yang berbeza daripada pelbagai jalur yang sahih Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Hadis ini dijadikan asas kepada kaedah fiqh oleh para ulama. Dr. Abdul Karim Zaidan menyimpulkan daripada perbincangan ulama tentang kedudukan sumpah dalam menyabitkan hukum di mahkamah. Berdasarkan dan selaras dengan maksud hadis ini, beliau telah menjelaskan seperti berikut. Katanya, Apabila pendakwa telah menyabitkan dakwaannya dengan pengakuan defendant dengan saksi yang diterima, pengakuan oleh mahkamah dalam kerungan pengakuan oleh mahkamah ataupun dengan dalil-dalil penyabitan hukum ke atasnya, maka hakim akan memutuskan mengikut dakwaan pendakwa. Jika pendakwa tidak mampu menyabitkan dalam kurungan Barulah hakim akan membenarkan pendakwa meminta lawannya iaitu si defendant untuk bersumpah. Kerana meminta sumpah itu adalah hak pendakwa. Jadi meminta sumpah itu adalah hak pendakwa. Lalu apabila pendakwa menuntut sumpah itu, hakim akan meminta defendant untuk bersumpah. Jika defendant bersumpah, hakim akan menarik balik tuduhan ke atasnya, dan jika defendant enggan, hakim akan menghukum ke atas defendant dengan dakwaan pendakwa. Rujuk dalam Nizam al-Khada fi al-Sarria al-Islamiah halaman 169. Imam al-Shafi'i pula berpandangan prosedur bersumpah turut digunapakai pakai dalam kes bunuh. Lihat Nizam Al-Khadafi Al-Syariah Al-Islamiyah halaman 169. Penulis telah merujuk kepada kitab Al-Mughni 9 struk 239-239. Tetapi berdasarkan prosedur yang disebutkan di atas. Dalam konteks ini, akuan bersumpah itu tidak akan mengatasi nilai bahan bukti dan keterangan saksi dalam mahkamah sekali lagi dalam konteks ini akuan bersumpah itu tidak akan mengatasi nilai bahan bukti dan keterangan saksi dalam mahkamah sebaliknya ia hanya terpakai jika hakim menetapkan bukti atau saksi dikira tiada ataupun tidak mencukupi berdasarkan pandangan ini dapat disimpulkan bahawa A bagi kes di mana bukti sudah ada dan diterima oleh mahkamah, maka sumpah itu tidak akan terpakai lagi. Prinsip perundangan bahawa sumpah itu lebih lemah daripada bukti dan keterangan saksi disepakati oleh fiqh Islam dan sistem kehakiman moden. B. Hadis ini bermaksud yang bukti itu lebih diutamakan daripada sumpah. Saya ulang sekali lagi. Hadis ini bermaksud yang bukti itu lebih diutamakan daripada sumpah. Daripada bahagian fik kehakiman, hanya hudud zina dalam masalah lian antara suami isteri yang mengutamakan dalam kurungan membolehkan slash membenarkan sumpah dalam kurungan sekiranya tiada saksi atau bukti daripada kewujudan bukti berkaitan kerana berkaitan dengan hal ehwal, dalaman, rumah tangga serta perceraian. C. Sumpah yang dimaksudkan oleh Imam Al-Shafi'i dan Dr. Abdul Karim Zaidan merujuk kepada sumpah yang dilakukan atas perintah hakim. Sekali lagi, sumpah yang dimaksudkan oleh Imam Al-Shafi'i dan Dr. Abdul Karim Zaidan adalah merujuk kepada sumpah yang dilakukan ...atas perintah hakim dalam mahkamah atau majlis perbicaraan... ...bukan sumpah yang dilakukan sendiri di luar mahkamah. Nombor dua, mahkamah dan prosedur akuan sumpah. Mahkamah mempunyai prosedur akuan bersumpah... ...bagi setiap pihak yang memberi keterangan. Maka, meskipun tidak dibuat di masjid... Setiap pihak terlibat sama ada daripada pihak pendakwah, pembela, atau saksi akan ditimpa dosa dan laknat daripada sumpahnya jika dia berdusta dalam mahkamah. Dalam sebuah hadis disebutkan dengan terjemahan daripada Abdullah bin Emar, beliau berkata seorang ada Arab Badwi datang kepada Nabi lalu berkata wahai Rasulullah Apakah dosa-dosa besar itu? Baginda menjawab, syirik, iaitu dalam kurungan menyekutukan sesuatu dengan Allah dengan Allah. Beliau bertanya lagi, kemudian apa? Baginda menjawab, kemudian durhaka kepada dua orang tua. Dia bertanya lagi, kemudian apa? Baginda menjawab, sumpah yang menjerumuskan dalam kurungan Sumpah yang dusta untuk kezaliman. Hadis riwayat Al-Bukhari nomor 6255. Nomor 3. Risiko bersumpah di luar mahkamah. Tindakan bersumpah di luar mahkamah adalah berisiko kerana ia membuka ruang helah di mana seseorang itu menggunakan teksnya sendiri yang mungkin berbeza daripada perkara yang dituduhkan kepadanya. Tetapi orang menyangka ia adalah perkara yang dituduhkan. Pihak yang menggunakan hela ini menyangka perkara yang disumpahkan itu melepaskan dirinya daripada dosa. Namun tindakan helah dalam bab yang menzalimi hak orang lain ataupun membolehkan seseorang itu lari daripada hukuman adil itu dosanya sama dengan pembohongan apatah lagi disertai dengan sumpah. Berdasarkan prinsip al-Quran, al-Sunnah, masadak syarak, syarak mengharamkan dan membatalkan segala helah untuk membuat dosa. Dalam kurungan, rujuk perbincangan panjang lebar Al-Satibi dalam, dalam Al-Muwafakat dan Ibnu Kaim dalam Ilam Al-Muwakin dan Inghatashah Al-Lihfan tentang pembatalan helah. Menurut dimensi perundangan pula, sumpah yang dilakukan sendiri di luar mahkamah ini tidak akan mengubah apa apa keputusan dan perjalanan perbicaraan di mahkamah. Manakala menurut dimensi hukum hakam, implikasi dosa dan pahala sumpah yang dilakukan di luar mahkamah itu tetap terpakai. Nomor empat, kesimpulan. Jika yang bersumpah itu berdusta, maka dia mendapat dosa yang akan ditambah kepada sumpah yang dilapaskannya dalam mahkamah. Waliyullah al-Dahlawi dalam Hajatullah al-Bagiha Baligha menyebutkan bahawa yang bersumpah dalam prosedur lian bagi menolak tuduhan berzina dan kazaf oleh suami ataupun isteri kepada pasangannya itu dilakukan dalam masjid kerana berdusta dalam masjid itu dosanya lebih berat terutamanya jika hal itu dilakukan di sekitar mimbar. Hal ini menjelaskan bahwa tindakan bersumpah di masjid menambah beratnya dosa jika seseorang itu berdusta. Jika pihak yang bersumpah itu bercakap benar dan bukan atas niat helah, maka hukumnya adalah harus. Namun, ia tetap tidak akan mengubah apa-apa keputusan mahkamah. Saya ulang, namun ia tetap tidak akan mengubah apa-apa keputusan mahkamah. Perbuatan ini juga boleh dikira memberi kesan kepada kewibawaan mahkamah ataupun dikira sebagai mencabar mahkamah sekiranya perbicaraan masih sedang dijalankan. Okey, demikian yang telah ditulis daripada malaysiadeadline.com bertajuk Hukum Hakam Berkaitan Sumpah ditulis oleh Majlis Hal Ehwal Syariah Ikram 20 Disember 2019. Berikan komen anda. Kita jumpa lagi pada video-video yang akan datang. Malaysia yang kita punya. Cintai Malaysia aku. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Selamat petang.